Boleh Hayun, tolak Fajar. Tangan Hayun benda tu. Pegang kuat-kuat. Siapa jatuh dia kalah. Go. Ha. Seimbang ke badan awak, seimbang ke badan awak. Jadi saya bagi chance 3 kali dulu. 1 2 tangan jangan ayun. Tangan turun. 3. Okey, tak jadi. Okey. Kurang jadi. Jadi 1. Itu ah salah kan? Awak tu sendiri, awak sendiri tu salah ke betul. 2. Lagi 3. Okey, pergi. Awak pun boleh tahu itu salah ke betul kan? Jadi, Fatum. 2. 3. Ah, dia tak ada bunyi sangat kan? Fatum. 2. Kalau boleh bagi Harif ni, Afi, Arif. Arif ke Afi? Afi ni ke belakang macam sepak tadi. 3. Ah, Mirul. Jadi 1. Eh, pegang betul-betul. 2. Mesti hormat pada kawan awak yang menyepak. 3. Ha, Isham. Tangan jangan turun eh. 1. Tangan jangan turun, tangan jangan turun. Tangan tu lindung muka awak setiap masa. 2. 3. Gunakan pinggang awak eh, pusing. 1. 2. 3. Okey, kita akan ulang-ulang yang ni eh. Oh, vamos. Jangan kerja, tak jadi, tak jadi. Ya Allah. Feng, sepak. Good. Kuat sikit. Deni, sepak sini, tengok. Macam ni buat. Haa, ah, tak apa. Tak apa. One more, Pia. One more, one more.
Good. Tak jadi. Omong lagi sekali kakak. Empat. Good. Tak jadi. Kanan depan. Go. One more. Go. Okay, good. Laju eh. Tangan jangan hayun. Tak cukup kuat Afi. Tak cukup kuat. Tak kuat. Kau tengok di ni Fifa. Teruskan menyepak. Tangan jangan hayun, tangan genggam. Okay, ready. Okay, teruskan combo kaki yang saya ajar tadi. Teruskan, mula. Layang dan sepak juring. Good. Lompat sikit lagi. Jack lebih sikit. Good. Good. Tinggi sikit. Dini pegang tinggi sikit. Ah. Good. Fokus. Fokus dalam mirror. Tak menjadi. Tinggi sikit, Daifan pegang tu. Good, bagus. Tinggi sikit diri. Tinggi sikit tendang. Pegang sikit, tinggi sikit. Tinggi sikit sepak bila juring tu. Target muka. Afi kam. Tangan. Ha, di ni.